Okey, assalamualaikum. Apa khabar semua? Jumpa lagi di channel YouTube saya Akbar Sari Budak Pilah. Apa? Pakai kopiah, pakai spek macam orang tua. Ha, steady lah bro. Ha. Saya sekarang jadi orang tua, apa salah kan? Kalau korang belum subscribe, subscribe channel ni untuk banyak lagi video. InsyaAllah saya nak bawakan preview lah menjelang saingan Liga Malaysia tahun 2020. Baik. B. Satya Nadan. Jurulatih yang tegas, jurulatih yang garang, jurulatih yang serius masa Liga sedang berlangsung. Dan kalau tim kalah, pemain-pemain tak ikut arahan, korang tengok dia mengamuk tepi padang. Lepas game, kalau interview dia, wartawan-wartawan memang tahulah kan? Memang dia cakap acuh tak acuh tapi pedas kan? Dia akan jawab soalan wartawan-wartawan ni, dia tak tengok muka pun. Dia pandang sana, dia tengok sini kan? Tapi apa yang dia cakap tu memang betul. Sebab itulah dia dilantik sebagai Presiden Persatuan Jurulatih Bola Sepak Malaysia sampai sekarang kan? Ha, itu power dia, Bisya Tanaden, bekas jurulatih skuad kebangsaan. Okey. Ramai yang kata dia ni karakter, ataupun mungkin ramai yang nak tahu macam mana karakter B. Satya Nadan ketika masa relax, ketika liga belum lagi berjalan. Mood dia masih lagi okey. Kan? Saya dah kenal dia lama dan saya ambil peluang untuk berjumpa dengan Satya ketika sesi latihan pramusim pasukan Selangor. Masa tu tak ada pressure kan, jadi dia macam kawan, lepak-lepak, borak, bergurau, mengimbau kisah-kisah lama kan. Satya ni best, jom tengok video ni. Nampak ini mic saya punya kawan lama ni. Mana Datuk? Kena tertipu Bih, dengan Satya anak Datuk. Apa adik kembar dia ke abang kembar tu? Jumpa kat mana oi? Oi, tak boleh cakap lah. Tapi siapa cakap ah? Ha? My brother cakap ha. Hey, jumpa ni eh, jumpa coach ha. Ha, coach mana ya? Dia sebab salah orang. Dia salah awak. Siapa? Aduh, okay. Okay, good. Cuti ke apa? Kerja lah ni. Keluar studio. Lalu studio. Kita boring lah duduk studio ha? Coach. Sejuk, sejuk, sejuk. Sejuk, sejuk, sejuk. Ha. Tak lepas game. Kita break dulu ha. Lepas break ni datang cuti tengok Selangor training lah, nampak? Ha. Kita tengok tahun 2020 Akbar Sari come back out operasi. Kita tengok ini coach pun pagi-pagi sudah warm up. Right, mesti. Aduh. Jaga budak muda semua kena. Baiklah, bagus. Coach berapa umur sekarang? 61. Mesti. Aku 61 pun tak boleh lari. 44 pun tak boleh lari ya. Ini 61 sudah boleh lari. Tahun depan 62 dah. Habis. Saya tahu football ni. Tengok, fit lah. Boleh main ni kan? Saya main veteran. Yelah, footballer itu lah dia punya advantage. Kan? Team okey, coach? Boleh lah. Ini champion Liga Super 2020 ni. Dah. Ni aku work. Yalah. Tapi, whatever JJT ada quality, high quality. Cuma, Kena main dengan dia bila dia is not playing well, that's all. Ya, ya. Hey, ini tadi saya jumpa Rusdi. Dia cakap ini nak cari Selangor tu. Backup lah. Selangor tu lah. So now PKNS feeder club lah. Feeder club lah. No more compete dalam league lah. Tak. Padang sana pakai masa bila? Tak, sekarang dia repair. Ada dia buat drainage. You know this side, the field, no drainage. So when rain, very bad. The other side very good. Pasal dia dah buat drainage. So last year kan saya pakai sini, tak boleh pakai drainage. Tak boleh buat. Sekarang dia buat lah. Sementara kita sini, dia buat lah. Oh. Lepas tu semua, Selangor 1, Selangor 2 akan pergi sana. Semua sana lah. Good lah. President Cup dengan under dan sini lah. Bagus lah. Lepas tu lah, semua. This 2020 is our year. Cik, our year.
You negeri. Itulah. Hey, you. I play for negeri. Hey, you play for negeri or you from negeri? Tak, I play. I from besarkan di Muar, Johor. So, tak, I mean, asal, saya lahir di Perak. Tapi satu bulan, bila saya satu bulan umur saya, ayah saya kena transfer ke Muar. Saya sampai umur 20 dekat Muar. Saya datang ke Negeri Sembilan, masa umur saya 18, lepas saya masuk college. Saya study dekat Negeri Sembilan. Oh, 2-3 years ni. IC? Ha? Perak? Perak. Sama-sama. Ini Perak? Perak, tapi tak pernah tinggal ke Perak. So, Johor. CMJ pun tahu saya, tapi dia cakap you tak lahir di Johor. Si. So, still ada kampung kan sana? Perak? Perak, I mean, yes, there is semua Perak. I mati ingat you Negeri Sembilan. No, I got married, my first wife, all from Negeri. Oh, your wife from Negeri Sembilan? First one, yeah. Then, my children all born in Seremban. So, lama I duduk dekat Seremban dekat 15 tahun. Lepas tu, I dah kat sini. Ya, okay. Yalah, you dulu. Kuala Pilah. I suka pergi ni, apa, resau tu, Kuala Pilah. Wait, you tahu resau jadi apa? Haunted punya hotel lah. Tinggal terus. Tak ada orang manage. Dulu abandoned. Masa Kuala Pilah jadi Malaysia Cup host kan. Masa padang tu kita pakai untuk. Oh, ni maju daerah tu. Kuala Pilah. Kita pakai. Depan balai polis tu. Seremban tu repair tengah dia stadium belum bina. Dia pecahkan stadium yang sekarang jadi apa Paksen ke belum. Tahu, tahu. So, sementara tu setahun kita main dekat Kuala Pilah. MUI semua ada lah masa tu MUI Malaysia Cup? Semua Liga Malaysia Cup semua. Dulu Malaysia Cup semua Malaysia Cup je. Oh, main situ. Main situ lawan Singapura sampai Padang tak ada, tak boleh muat dah orang. Padang tu kecil. Ui, saya boleh buat story lah. Kalau pilih ada Padang, became Singapura datang, Brunei apa. Datang. Kita main the top team setiap buat. Oh. Kita kalah dengan Singapura 1-0 Pandis lah. Fandi skor dekat Padang tu. Itu pernah dia tak jaga sejak lah Padang. Dia pernah tak jaga sejak Padang tu. Tak jaga dulu. Siapa tu? Apa yang betul-betul mui. Cikgu Mui. Jamaluddin. Datuk Jamaluddin. Referee. Tahu. Iyalah. Oh. Jaga tu. Ada seorang lah striker dari Kuala Pilah, siapa lah? Siva Ramalingam. Kecil tu. Ada lagi satu Melayu. Apa lah? Diorang dah sebut tu ni. Geng. Alias. Ni Zariman. Dia budak Tanjung Ipoh. Anak cikgu apa tu? Alias. Geng cikgu Mui lah. Zariman tu, siapa nama dia? Nama apa? Dia bagus. Kau dengan Selangor lah, apa lah. Dia? Dulu masa Dato' Jamaluddin team manager, you pernah jadi coach Negeri Sembilan ke? Tak. Dia masa dia je tu, dia satu yang jadi coach. Ni ikut Aziz Zaki. Dia naik bas dia. Dato' Jamaluddin? Jamal. Dia lah Salda manager. Yes. Dia lah nangis masa you berhenti. Saya berhenti dia nangis. Nampak interview lah. Siapa interview lah masa tu? Dia nangis tu. Satu dia brother dia main tu dengan saya. Negeri Sembilan. Hussein. Hussein. Abang dia satu namanya. Ni. YB tu. Tahu. Itu pun main bola. Betul. Tapi Mui main jahat. Main jahat. Dia apa? Dia biasa jadi referee. Dia pernah jadi referee? Referee yang orang takut dia lah.